رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل اخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن من يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa huda amma Alhamdulillah muslimin muslimat hadirin hadirat yang saya hormati moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufakihu fiddin Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan saya Allah beri dia faham dalam urusan agama Allahumma faqihna fiddin Dan moga-moga kita semua dikuniakan oleh Allah SWT Akhlak yang mulia Sesuai dengan sabda Nabi SAW Innama bu'istu li'tammima makarimal akhlak Hanya senyap saya dibangkitkan Demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak Alhamdulillah malam ni insyaAllah kita akan menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Jumaat yang keempat Anjuran Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Masjid Negeri Shah Alam Menggunakan kitab Nurul Huda Cahaya Petunjuk Yang disusun oleh guru saya Al-Fadhil Ustaz Haji Adnan bin Haji Muhammad Samman Hafizahullah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin Mensyarahkan kitab Masa Tauhid persoalan-persoalan yang berkaitan tentang ilmu tauhid yang disusun oleh ayahanda beliau dan juga guru saya almarhum tuan guru Haji Muhammad Saman Kati rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid amin kita sampai ke muka surat 95 mabhatus samiyat alhamdulillah kita masuk ke kategori yang ketiga dari tiga kategori utama yang dibincangkan dalam ilmu tauhid pengajian sifat 20 ataupun pengajian ahli sunnah wa jamaah asy'ariyah maturidiyah pertama adalah al ilahiyat kita belajar tentang ketuhanan yang kedua adalah an nubuwat iaitu tentang kenabian para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam dan sekarang kita masuk ke bahagian yang ketiga dan terakhir Iaitu sam'iyat Sam'iyat ini daripada perkataan bahasa Arab Sami'a yasma'u ya, Sami'a artinya mendengar Sam'a iaitu pendengaran Sam'i diletakkan ia ya nisbah Maksudnya sesuatu itu yang dinisbahkan kepada pendengaran Maksudnya apa? Maksudnya adalah keyakinan Iktiqat yang kita sandarkan semata-mata kerana ianya didengar perkhabaran daripada Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. kalau al ilahiyat ketuhanan sebahagian daripada perkara-perkara ha, ketuhanan ini kita dapat capai dengan dalil ahli akal mampu memikirkannya. Akan ha, tetapi <tuh> kalau sam'iyat umpama syurga umpama neraka kalau semata-mata akal kita tak boleh guna akal untuk mengatakan mesti ada syurga atau mesti ada neraka atau mesti ada negeri akhirat akal kata kalau ada akhirat pun boleh jadi kalau tak ada akhirat pun tak ada masalah dengan akal beza dengan ilahiyat kalau kata ada Tuhan, mesti Kalau kata Tuhan tak ada Eh, akal tak boleh terima Tak mungkin Tuhan tak ada, alam ada Alam ni baru ada Setiap yang ada selepas tak ada Mesti dia ada kan ha, Iaitu ilahiyat <tuh> Tapi kalau sam'iyat Diimani semata-mata didengari semata Sebab itu dinamakan sam'i Ini disebah kepada Didengari perkhabaran itu daripada Nabi SAW, jadi ia sebenarnya Pecahan daripada beriman kepada Rasulullah SAW maka kita beriman kepada perkara-perkara raib ha, ada sesengah digunakan istilah raibiyat ya, dia tak guna istilah sam'iyat dia guna istilah raibiyat benda-benda ya, yang raib tapi kita beriman ya, walaupun raib kerana kita beriman dengan kerasulan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. soalan apakah dia sam'iyat jawapan sam'iyat ialah perkara yang tidak didapati hukum-hukumnya melainkan daripada syarak dan tidak diambil akan dia melainkan daripada wahyu. Jadi benda-benda sam'iyat ni kita tak ada campur tangan akal dalam menetapkan atau menafikan. Sebab itu kena hati-hati ya. Mungkin satu masa dahulu Ada orang mengatakan di, ne, di negeri akhirat Tak ada yang namanya mizan Timbangan Yang dikatakan mizan itu Hanyalah metaforikal saja Gambaran saja Bahawa di hari akhirat nanti Manusia itu akan diadili Tapi tak ada yang namanya mizan itu tak boleh Kerana al-mizan ni Termasuk perkara yang sam'iyat Yang kita tidak ada Nak campur tangan dengan akal dengan ijtihad tak ada kita kita percaya adanya sesuatu yang namanya mizan walaupun kita tak tahu macam mana ya, bentuk sebenar mizan tu tapi kita wajib yakin ada namanya al-mizan ada namanya as-sirat ya titian jangan dikatakan oh tak ada ah, hari akhirat tu tak ada sirat-sirat ni semua hanya gambaran bahawa manusia ni akan ah, tak boleh Ya tak boleh kita memandai-mandai dalam bab sam'iyat ini kerana samiat ini semata-mata diketahui daripada wahyu Perhatian Di dalam pengertian lain boleh dikatakan bahawa samiat itu ialah perkara yang semata-mata dapat kita mengetahuinya Daripada perkhabaran Al-Quran atau Al-Hadis Ia ini didengari semata-mata tanpa dapat disaksikan dengan mata kepala bahkan tidak dapat dicapai dengan akal fikiran semata-mata seperti syurga neraka as-sirat al-mizan dan sebagainya wallahu alam termasuklah seksa kubur ha, pernah ya eh, beberapa, tahun yang lalu ada seorang penulis kolom dalam satu akhbar dia mempertikaikan adanya seksa kubur macam-macam lah kan, kalau kita nak petikai eh, macam mana nak seksa orang dalam kubur tu kalau kalau tanam dalam kubur kalau kena makan dengan jos kena makan dengan jerung ya macam mana malaikat nak masuk dalam perut jerung tu nak tanya ah, ma, kalau, kalau, kamu nak bahas macam tu nanya eh, sebab ini benda raibiyat alam pun alam yang berbeza ini adalah alam arwah ya? alam barzah tak sama dengan alam dunia jangan jangan kamu bincang kalau dia mati kena makan dengan buaya macam mana malaikat nak datang tanya macam mana malaikat nak azab dia ya yeah tak boleh. Kerana benda samiat ni kita imani semata-mata kerana kita beriman dengan kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soalan. Apa makna Islam? Dan apa makna iman? Serta perbezaan keduanya. Kerana dalam hadis Saidina Jabri alaihissalam hadis yang masyhur yang mana Saidina Jibril alaihi bertanya beberapa soalan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab maka Saidina Jibril mengatakan Asabta betul jawapan kamu itu. ketika itu sahabat-sahabat rasa hairan sebab tak tahu ketika itu malaikat Jibril berupa sebagai seorang lelaki berpakaian sangat putih, berambut sangat hitam. Tak ada orang yang kenal tapi nak kata orang musafir tak nampak tanda-tanda safar. Jadi antara yang ditanya akhbirni anil Islam beritahu kepada saya tentang Islam bila Nabi SAW membilang satu persatu rukun Islam yang lima ditanya lagi akhbirni anil iman lalu Nabi SAW menyebut satu persatu rukun iman yang enam kemudian akhbirni anil ihsan beritahu kepada saya tentang ihsan Nabi SAW menjawab anta'budallah ka'anna kata rahu bahawa kamu itu menyembah Allah seolah-olah kamu melihat Allah fa'ilam takun tarahu fa innahu ya rakah Kalaupun kamu tidak melihat Allah Sesungguhnya Allah melihat kamu Maka para ulama istimbat daripada hadis ini Bahawa arkan ad-din Rukun agama itu ada tiga Pertama Islam Dalam ilmu fiqah Kedua iman dalam ilmu akidah Atau ilmu tawhid Dan yang ketiga ihsan dalam ilmu tasawuf Ataupun ilmu hakikat Baik Jawapan Erti Islam itu ialah berserah sebenarnya iaitu menjunjung perintah Allah Subhanahu taala dengan anggota yang zahir iaitu menurut atau mengerjakan barang yang dilatangkan oleh Rasulullah SAW daripada segala pekerjaan agama yakni mengerjakan segala suruhan Allah Subhanahu taala dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam serta meninggalkan akan segala larangan Allah dan rasulnya jadi Islam ini dia banyak Berkisar pada amalan-amalan zahir Anggota badan Yang boleh dilihat eh, dengan mata kepala Orang tu solat Orang tu tawaf Orang tu sahih Orang tu melontar Orang tu berpuasa eh, Orang tu membayar zakat nah, Ini domin Islam Walaupun ta'at ah dan juga maksiat ini bukan yang zahir saja. Boleh jadi taat yang batin ha, Bila orang tu ikhlas Orang tu tawakal Orang tu sabar Orang tu reba Orang tu syukur Orang tu ada kona'ah Itu semua taat <coughs> Demikian maksiat bukan maksiat zahir sahaja ya? Ada maksiat batin Bila orang tu rasa takabur Bila orang tu riak Ujub ya? Orang itu misalnya uh, Rotok ya, Marah yang tidak bertempat Dan seumpama-seumpamanya itu adalah maksiat tetapi maksiat batin ini dibincang dalam cabang ilmu tasawuf ya, jadi ada perbincangan skop masing-masing tapi kita amalkan kesemuanya bukan terpisah-pisah ha, bukan misalnya orang itu Islam saja iman tak ada tak jadilah atau iman saja tapi tidak beramal pun tak jadi juga ha, iman Islam saja tapi tidak ada ihsan hati itu penuh dengan pelbagai penyakit hasad dengkinya sombong takabur dan sebagainya dia adalah satu sistem yang lengkap kita ada faith, kita ada kepercayaan kita ada amali dia practical dia dan kita ada kebersihan eh, purity of the heart kesucian hati Adapun makna iman ialah membenarkan dengan hati iman tu dipakaitan dengan keyakinan membenarkan dengan hati akan Allah dan Rasulnya serta segala perkhabaran yang disampaikan oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam daripada pekerjaan-pekerjaan agama seperti i'tiqad. I'tiqad ni kepercayaan. Ibadah, muamalat dan sebagainya. Eh, ibadah muamalat ni kan benda <coughs> benda fizikal. Benda praktikal. Ya. Yeah. Tapi Maksudnya kita beriman bahawa ibadah yang disampaikan oleh Nabi Sallam itu benar. Ya, eh, hukum muamalat yang disampaikan oleh Nabi Sallam itu begitulah yang sepatutnya. Ha, itu maksudnya. Maka antara iman dan Islam itu dari segi sebagai satu sistem tidak ada apa-apa perbezaan. Cuma pada hakikatnya adalah perkara yang sama. Yang beza tu hanya skop, tapi dalam satu sistem yang sama daripada iman terzahirlah Islam dan bila ada Islam itu menunjukkan ya, adanya iman kalaulah kita hendak takrifkan dengan perkataan lain maka bolehlah kita katakan bahawa iman adalah perkara yang batin di dalam hati dan fikiran sedangkan Islam itu adalah perkara yang zahir yakni perlakuan anggota tubuh badan Ya, tapi ianya se, se bergerak sekaligus dalam ayat Quran banyak ah eh? innal lazina amanu wa amilus solihat dia gabungkan terus bukan innal lazina amanu saja ya innal lazina amanu sesungguhnya orang-orang yang beriman wa amilus solihat dan beramal maknanya ada penzahiran daripada keimanan itu beramal soleh dan beramal soleh bukan hanya buat benda baik menjauh menahan diri daripada buat benda jahat juga amal soleh. Soalan, apa erti qada dan qadar dan bagaimana kita beriman dengan keduanya? Hmm. Benda ni kita tak nampak dengan mata kepala. Tapi diberitahu oleh Nabi SAW alaihi wasallam antu khairihi wa syarrih yang dikatakan iman itu antaranya adalah kamu percaya kepada ketentuan baik dan buruk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dinama Kodok dan kodar Jawapan Kodok itu pada pengertian bahasa Ialah hukuman Atau ketentuan ha. Lepas tu orang yang buat hukum, Jatuhkan hukuman Orang yang menentukan sesuatu keputusan Namanya kodi ha. Kodi Dia buat sesuatu judgement Dia putuskan dalam kes ni Begini-begini Didapati plaintif yang benar Ataupun defendant yang benar itu keputusan dia itu dalam bahasa Arab dia panggil kodok Sementara kodar dari segi bahasa ialah sukatan Sedikit atau banyak Berat atau ringan Itu kodok Sebab itu kadang, -kadang orang Melayu dia guna istilah itu Jemputlah datang ke rumah ya Sebab makan-makan tapi ala kadar je lah Ala kadar itu daripada bahasa Arab Ala kodarin mengikut sukatan dia sukatan dia uh, gaji tak berapa besar jadi jamuan makan tu simple-simple sajalah uh, tapi kalau orang Shah ni dia ya, gaji besar-besar uh, jadi ala qadar juga ala qadar dia lah mengikut kadar dia oleh kerana gaji besar makanan masya Allah macam-macam ya kambing goliknya ya macam-macam lah yang mahal-mahal tu dia sediakan ala qadar juga sebenarnya tapi qadar yang lebih uh, lebih atau sedikit tu dah namanya qadar Tetapi yang dimaksudkan pada istilah ulama tauhid Qadok itu iaitu irodah Allah Ta'ala bagi sesuatu daripada azali Jadi kita ni tak tahu ya. Besok ni apa yang akan berlaku pada diri kita Kita tak tahu Kadang-kadang kita tak sangka <coughs> Berlaku sesuatu tu Luar daripada jangkaan Semalam pun saya pun ada terbaca masuk dalam berita kata seorang Tan Sri ditahan oleh SPRM kerana disyaki terlibat menipu duit sampai 300 juta terkejut rasa-rasa saya kenal dan rasa-rasa macam tak tergambar kan dengan peribadi orangnya ya, dengan ilmu pengetahuannya dengan jawatan yang pernah dipegangnya jadi benda-benda macam -benda kita tak tahu tapi bila berlaku, pasti itu sebenarnya sudah ada ketetapan. Dah diputuskan oleh Allah Subhanahu taala pada sekian hari, pada sekian jam, pada sekian tahun, orang sekian akan di berlaku sekian pada dia. Itu namanya qada. Ya Allah dah tentukan. Sebab itu kena datanglah tasawuf pula. Ini tauhid beriman dan qada dan qada. Tasawuf punya mana? Datanglah kita redha. Apa yang berlaku walaupun pedih kita redha. Sebab itu ujian Hah, Daripada Allah SWT Saya tadi lambat sikit sebab ambil anak di Rembau Misafir ke Rembau Jadi anak saya tingkatan dua Budak doa asrama ni bila dia jumpa Family macam-macam lah dia cerita oh, Kawan macam ni lah Kawan buat macam ni lah dia, Anak perempuan pula kan ha, Sensitif lagi Kalau lelaki ni kurang sikit Lelaki ni dia enjoy je Dia seronok berkawan, berkandung pun dia enjoy je Perempuan ni dia tak boleh ya kawan dia masa muka sikit pun dia dah ha jadi kita cerita macam itulah kat dia kita kata sebenarnya kan Allah dah bagi tahu bahawa hidup ni kan tempat ujian allazi <tod> khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala yang menciptakan kematian dan kehidupan tu liyabluwakum <tod khairan> supaya dia menguji kamu jadi bila ada kawan yang tak nak bercakap bila ada kawan yang masa muka kita ingat ni ah betul Allah sedang uji aku ada aku sabar Sabar tu kekal sampai akhirat Kawan masa muka tu tak lama Dia pun mengaku oh, Dia kata dulu kawan yang dia gaduh tahun lepas Tahun ni dah baik uh, dah Dah kancing lah Dan memang Dunia ni memang pinjam-pinjaman Saya Ramai kita tahu dunia ni pinjam-pinjaman Tapi ada satu orang trainer Trainer ni bahagian TikTok Dia buat trainer macam mana nak Marketkan produk melalui TikTok jadi saya agak tertarik dengan apa yang dia kata tu. Dia kata dunia ni pinjam-pinjaman. Dia ni pernah diuji oleh Allah. Anak dia tu meninggal dunia masa masih kecil. Jadi dia kata dia sedih lah. Dia isteri dia sedih. Jadi oleh kerana dunia ni pinjam-pinjaman. Kesedihan itu juga Allah pinjamkan. Apa nature benda yang dipinjam akan diambil balik. Maksudnya kesedihan tu akan berlalu. Demikian kegembiraan juga akan berlalu. Tapi bila kita sedih kita sabar. Pahala sabar tu kekal dan apabila kita gembira dan kita syukur, pahala syukur tu yang kekal. Gembira tu tak kekal. Kan ada orang gembira hari ini besok dia sedih. Ya, hari ini dia sedih besok dia gembira. Itu nature kehidupan kita. Ha jadi bila kita beriman dengan qada dan qadar, maka kita akan datang redha untuk perkara yang telah berlaku dan kita akan datang tawakal pada perkara yang belum berlaku. Kalau tak ada tawakal, ada orang tak boleh tidur malam pun ya, yeah, walaupun rumah besar ya, eh, tilam um, empuk tapi dia risau dia anxiety dia tak boleh fikir macam mana besok ni dia dah hadapi nah, kesan padahal Tuhan yang memberi rezeki pada masa dia masih baby tak pandai buat apa-apa itu Tuhan yang sama yang tanggung rezeki dia sekarang daripada baby tak pandai buat apa-apa pun boleh dapat rezeki kenapa kamu dah pandai kamu macam dah rasa Tuhan kamu dah Tuhan yang lain dah. Eh? bukan Tuhan yang dulu ini yang kita kena hayati ya. Sebab tu belajar tauhid ini bukan hanya nak menghafal tapi untuk diterapkan dalam kehidupan. Misalnya Allah Subhanahu Wa Taala menentukan pada azali wujudnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan telah meletakkan dari azali bahawa baginda adalah seorang rasul utusan Allah. Maka yang demikian itu tidak bersalahan lagi berlakunya walaupun manusia benci orang-orang ya, Yahudi benci dengan bangkitnya Nabi SAW sebagai Rasul akhir zaman kerana mereka menyangka bahawa Allah akan membangkitkan Rasul daripada kalangan Bani Israel sebagaimana sebelum-sebelumnya tiba-tiba An Al Nabi Al-Muntazam Nabi yang ditunggu-tunggu itu bangkit daripada keturunan Nabi Ismail ya, alaihissalam daripada keturunan orang Arab Maka kufur orang Yahudi itu Kufur yang terbit daripada sombong Itu lagi payah untuk dapat hidayah Berbeza kufur orang Nasoro Kufur orang Nasoro ini terbit daripada ta'asub Bila hilang ta'asub dia Dia nampak hidayah Dia ta'asub sangat kepada Nabi Isa SAW Sehingga meletakkan ciri-ciri ketuhanan Dia orang yang tersalah, tergelincir Maka itu lebih mudah untuk dikembali kepada kebenaran Berbanding dengan orang yang sesat Atas dasar kesombongan Dan makna kodar pada istilah Tauhid itu Adalah mengajarkan Allah Ta'ala akan sesuatu Atas kodar Yang telah ditentukan oleh iradah Misalnya jadikan sesuatu itu Sekian besarnya atau kecilnya Di mana tempatnya Dan sebagainya Sebab itu kita itu dilarang untuk mengubah ciptaan Allah Ta'ala Zaman sekarang ni ada orang Allah ciptakan dia lelaki ha, Lengkaplah dengan alat-alat lelaki tu Dia tak suka Dia pergi ke negara mana Dia potong, dia adjust Dia buat lubang pula Dia, dia nak jadi perempuan ha, Tapi macam mana pun dia adjust Yang namanya asalnya Allah ciptakan lelaki Satu perkara dia tak akan mungkin Melahirkan zuriat walaupun mungkin dia adjust nampak uh, oh, lawa daripada perempuan asli Masya Allah perempuan asli pun tak lawa macam dia tapi dia tak akan dapat melahirkan zuriat eh, kerana Allah Ta'ala menciptakan sesuatu itu ada tabiatnya yang tersendiri jangan kita tidak reda eh, dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. bermula beriman dengan keduanya yang beriman dengan kodak dan kodak itu adalah wajib termasuk dalam rukun iman dia matematik iman dengan matematik yang kita belajar di sekolah tu ada beza ya matematik yang kita belajar di sekolah 6 tolak 1 5 6 tolak 2 4 macam tu kan tapi matematik iman lain 6 tolak 1 ya kosong ya <laughs> eh, semua beriman hanya tak beriman dengan qada dan qadar tak ada iman lah dia Semua beriman Semua tak beriman dengan mereka Dia tak sah lah ha, Dia mesti ke enam-enam itu Rukun iman itu diimani Iaitu membenarkan bahawa Segala perkara yang berlaku dan wujud di alam ini Ialah dengan ketentuan Kodok dan kodar Daripada Allah SWT semata-mata Sama ada baik Iaitu bahagia Itu adalah kurniaan adalah dikurniakan iman dan taat Sementara yang jahat itu adalah kufur dan maksiat. Hakikat kedua-duanya daripada Allah Subhanahu Taala. Tetapi kita tidak boleh redha dengan maksiat itu sebagai satu maksiat. Berlaku misalnya semalam satu orang tikam satu orang yang lain meninggal hamba Allah tu. Itu maksiat, dibunuh orang. Boleh tak kita redha dengan pembunuhan itu? Kena tengok pada dua sudut. Pembunuhan tu sebagai maksiat, tak boleh redha kerana arida bil maksiati maksiatun redha dengan maksiat itu maksiat kita tak bunuh orang tu tapi kita meloklah pun eh, hidup menyusahkan orang eloklah kena tikam kita berdosa walaupun kita tak bunuh dia sebab kita redha tapi daripada sudut yang berlaku itu adalah takdir Allah ah, itu kita kena redha dan semalam dia kena tikam maknanya dah, dah dalam ketentuan Allah kita macam mana ha, Retor yang itu dituntut Tapi retor kepada maksiat itu Itu dilarang Kita kena beza kan antara dua itu Bermula beriman dengan kedua-duanya Kau dan dalam itu itu wajib Iaitu membenarkan bahawa segala perkara Yang berlaku dan wujud di alam ini Adalah dengan ketentuan Daripada Allah SWT semata-mata sama ada iman dan taat ataupun kufur dan maksiat. Di sini kita bawakan kata-kata Asy-Syaikh Ibrahim, Asy-Syaikh Burhanuddin Ibrahim Ibn Ibrahim Al-Laqani Allah taala dalam kitab beliau Jawharatul Tauhid. Wa <tik> khaliqun li abdihi wa ma'amil muwafiqun liman arada ayyasil wa khazilun liman arada bu'dahu wa munjizun liman arada wa'dahu. Fa'uz za'i indahu fil azali kadashyaqi yusummalam yang taqili. Maka sesungguhnya Allah Taala yang menciptakan hambanya dan apa yang diamalkan oleh hambanya. Ini ada padgat kemarah saya. Dia kata ustaz ni bawa ajaran sesat. dia kata bila satu orang tu mencuri, Allah yang mencuri. Siapa kata macam tu? Hang yang tak faham bila orang tu mencuri, perbuatan mencuri itu tak lari daripada ciptaan Allah. Wallahu khalaqukum wa ma ta'malun. Ta Allah yang menciptakan kamu dan apa yang kamu amalkan. Yang kamu amalkan baik ciptaan Allah. Apa yang kamu amalkan itu buruk ciptaan Allah, bukan Allah yang mencuri. Bukan Allah yang berjudi. Tapi perbuatan mencuri, menjudi itu, berjudi itu tak keluar daripada takdir Allah Subhanahu wa taala. Baik, wallahu alam insya-Allah kuliah akan datang kita akan lihat uh, perbincangan lanjut tentang takdir ini yang mubram bagaimana yang mualaf bagaimana malam ini ada majlis eh. insyaallah kita berhenti sebelum daripada azan isyak Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Bil'alamin Wa salatu wassalam Ala Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma syurah sudurana Wa asin akhlaqana Wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nur hidayatika kama naqar adha abadan abada Allahumma qulna min dulil maksiati ila izzat ta'ati ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alamin amin alamin Allah